Saya Hakim Zakon bin Syarifuddin. Saya Muhammad Nusyafi bin Lafi Nazri. Saya Muhammad Haridani bin Hazni. Saya Muhammad Rafizi bin Muhammad Razali. Saya Muhammad Haris Nazhan bin Muhammad Yusni. Kami pasukan kader bomba dan penyelamat dari Sekolah Menengah Sains Alam Shah Kuala Lumpur sedia untuk menjalani cabaran inovasi. Tuan. Dasar warsa ini, banyak kes kematian akibat tragedi emas di negara kita. Ini kerana sikap lalai mangsa yang tidak berhati-hati dan tidak memastikan jika keselamatan bersedia di kawasan perairan. Jadi, kita haruslah mempunyai jaket keselamatan untuk membendung masalah ini. Kita boleh menghasilkan jaket keselamatan DIY dengan kos yang rendah. Mari kita lihat cara-cara untuk menghasilkan jaket keselamatan DIY. Assalamualaikum. Hari ini kita akan buat jaket keselamatan DIY. Antara bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat jaket keselamatan DIY adalah seluar terpakai, tali, getah, dua pencuci botol dan dua botol air minuman. Langkah yang pertama, kita perlu memasukkan sabun pencuci ke dalam kaki seluar. Kemudian tutupkan penutup dia dengan penutup ni agar botol ini dia kerimkan dia tetap dalam seluar. Kemaskan. Ulangi langkah yang sama di bahagian sebelah lagi. Kemudian di bahagian kaki kita ikatkannya menggunakan getah. Setelah ketat, langkah kedua, masukkan dua botol air ke dalam seluar. Pastikan botol ni dimasukkan secara terbalik. Kemudian tutupkan muka dia. Setelah selesai, ikat bahagian pinggang seluar dengan getah, dengan tali. Okay. Siaplah kita punya jaket keselamatan. Okay. Ini cara-cara menggunakannya. Letakkan bahagian sabun cuci di belakang badan ni. Dengan adanya jaket keselamatan ini, kita dapat menghindari diri kita daripada terjadi lemas sekaligus mengurangkan kes kematian di negara kita. Tuan, kami pasukan kader bomba dan penyelamat dari Sekolah Menengah Sains Alam Shah Kuala Lumpur selesai menjalani cabaran inovasi. Terima kasih, Tuan.